Kenapa gelaklah kita? Kita Tak ada apa. Tak ada apa, tak ada apa. kita gigit telur tahu ha. Boh. Bang. Gerak. Eh, kak, kak. Eh, kak ke bang? Kak, Kak Nita. Kak Nita. Saya ni tengah live Kak Nita. Jangan cakap telur Kak Nita. Baru tengah live ke? Sorry, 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 sorry. Alah malu aku yang kau gelakkan aku tu. Tak, ha. Tak ada lah. Bukan dia spontaneous. Geram aku. Semua nak gelakkan aku. Yang aku apa? Aku insan lemah juga tetap. Kan kita tengah buat kerja ni. Tengah menaip. Faham, faham. Dengar tak bunyi tengah menaip? Dengar, saya dengar tak? Lagipun, Kanita ni ni ha banyak benda nak isi isi borang-borang ni, aduh banyak sangat kerjanya. Kamu sak buat buat kat mana, ramai tak orang tengok? Tak tahu orang maki aku. Aduh, diorang ni. Taklah. Dia cakap abang eh kakak macam AA. Hey, Diva AA. Itu adik aku, Diva AA tu. Oh. Oh ya ke? Oh, so abang Azmin Ali ke? Tak. Azmin. Ah, nama tak Azmin. Azmin Ali eh. Apa? Jadilah terus. Akak pakai baju Melayu ke? Eh. Aduh, sekejap. Ha? Nampak macam Melayu ke? Ha. Aduh, kantoilah. Sekejap. Pakai. Bau lah traditional. Ha, cik. Dekat stream mana tu? Tak adalah, tipu je, tak stream pun. Ih, janganlah macam tu. Okey, nampak ini nampak nampak cantik tak sini? Cantik? Cantik kan? Terpesona saya. Nyanyilah sikit, terpesona. Terpesona. Nyanyilah. Terpesona. Kak Dita terpesona. Eh, kamu memang pernah terpesona ke dengan orang macam Kak Dita? Eh, taklah, tak tak tak. Kak cakap, Dita je. Cakap betul-betul. Ada pengalaman tak? Ini gentle. Eh, pengalaman apa ni? Bahayalah cakap macam ni dekat sini. Okay, saya gerak dulu eh. Tak pun nak setting. Eh! Kita jumpa lagi lah. Astaghfirullahaladzim. Jumpa lagi. Baru nak start ni, baru nak start. Okay. Ada temu janji lah. Pakcik. Eh, jumpa lagi kita. Hari-hari kamu ni main Omega. Kamu buat live eh? Tak, saya tak buat. Lagi kot. Cek Omega, saya tak ni live. Oh, baru nak start ni. Alright. Doa kat pakcik eh, berjaya eh. So, pakcik. Senyum pakcik. Eh, tak nak panggil pakcik. Makcik, senyum pakcik. Kak Nita lah, Kak Nita. Ah, Kak Nita, senyum. Kak Nita dah pakai yang tu, yang apa nama tu, yang buat-buat tu. Sekali dia kacau Kak Nita punya OBS. Kena setting balik kat OBS. Itu aduh, lala, kena bawa balik terus. Kena bawa balik, dia kena pakai semua sekali voice mode. Oh, kena pakai semua kali kat dekat situ, voice mode situ. Di tengah ni ke? Belum lagi, baru nak start, jap, jap eh. Baru nak live ni, okay. 3, 2 Saya temu janji ni pakcik. Temu janji dengan siapa? How? Tunggulah kejap, live kita start dulu. Kita start dulu. Okay, okay, okay. Kita start kata macam Kak Nita mua-mua yang tu eh. 1, 2, 3. Jap, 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 jap. Okay, sekejap, sekejap, sekejap nak start dah. Alhamdulillah, Kak Nita dah jumpa dah jodoh Kak Nita hari ini. Tak sangka pertama-tama, maksudnya terus-terus dapat, tekan-tekan terus dapat. Alhamdulillah. Bagilah lelah sikit. Ya. Kak Nita, suka tak makan burger? Suka burger bira? Tak. Kak Nita tahu tak apa yang indahnya bila makan burger?
Indah. Indahnya kenyang lah. Tak. Habis? Bila Kak Nita bergelar isteri saya. Susah. Bila kita nak buat majlis kita? Bila kita nak buat majlis kita ni? Bila kita nak buat majlis kita ni? Tak sabar. Tak sabar. Saya dah kahwin lah Kak Nita. Saya nak curangi isteri saya. Hei. Buat apa nak curang-curang? Setia pada isteri. Tetapi yang Kak Nita teman tapi mesra. Apa salahnya? Nak. Boleh. Nanti saya kena tinggal isteri saya pula. Hei. Tadi bukan main lagi cakap Kak Nita lah segala-galanya. Nampaklah. Dahlah. Okey sebelum tu lambai-lambai lah sikit kat kawan-kawan Kak Nita ni. Welcome to Party Gaming guys. Okey. Jangan lupa like and share guys. Alright, jodoh kita dah dua kali. Kalau kali ketiga Kak Nita memang nak peluk kamu. Kita jumpa, kalau kali keempat kita jumpa kat pelamin. Kamu ni kat pelamin terus. High sex. Ada orang cakap high sex. Hai Sun-Sun. Ya, thank you Sun-Sun. Ada kawan kawan Kak Nita nama Sun-Sun. Ni bos Kak Nita. Kenapa dia masuk waktu bukan kohai ni? Okay lah. Pakai filter tu. Takut pakai filter tu kena ban lagi pakcik. Tak adalah, sebab pakcik buat yang original pun ada. Muka original ada. Muka tak original pun ada. Pakcik buat muka original ni sebab apa? Nak mengelakkan fitnah. Macam tu. Jadi pakcik dah letak ke situ Kak Nita Show. Pakcik tak nak lah orang kata, wah, pakcik ni menyerupai perempuan lah apalah. Ini kan hiburan semata-mata. Kau tahu tak? Ha? Kau sekolah tak? Macam tu. Itulah dia. Gila-gila ke keempat pelamin. Purek? Apa yang pureknya? Mana ada purek? Tak purek pun. Entahlah, saya nak ni tadi pun tu yang saya tak on lagi sebab Unify malam tak tahu lah. Unify kamu? Kamu ni pakai Unify buat apa? Cubalah pakai hati Kak Nita. World class only. Assalamualaikum Pakcik Sihat. Okeylah, pergilah cari kamu punya dating-dating buat hati. Dah. Okay. Dah puas dengan Kak Nita. Dah habis dah madu. Sepah kau buang. Dari sini. Pakcik. Hormat Pakcik. Kak Nita Show hari ni. Kak Nita Show. Nanti singgah-singgahlah kampung saya. Bagilah kat situ. Apa namanya? Cakap kat situ. Tulis kat situ. Kan? Ya, sekali lagi lah tulis kat situ. Akhirnya kini pasti. Yelah, kat situ dalam tu sekali lagi. Greasy AR ni. Kejap. Komen kat situ. Fairuz Ihsan. Terima kasih Fairuz Ihsan. Tolong Kak Nita. Terima kasih tak korang. Baiklah pakcik punya ni. Kak Nita punya hari ni. Viewers Kak Nita ni. Tolong Kak Nita. Terbaik diorang semua. Diorang saya ni. Dah komen dah. Kejap. Eric. Ouch, Eric Kak Nita. Jat, kita pergi. Korang ni ha, like Eric ni ha, korang. Dah done like. Tapi, kenapa dekat dalam gambar yang Eric ni tak berapa nak handsome. Tapi kat sini nampak kacak sekali. Korang cakap, don't just a book by its cover. Wow. Kan? Sebenarnya, gambar yang real lagi bagus. Kan? Alah, batik. Mungkin saya ni kot, tak tahu. Itulah, terima kasih korang ada. Nak duduk betul-betul lah. Aduh, panas otak aku dah. Okey, malam ni misi kita nak mencari jantan-jantan kapret. Jahat jantan. Tapi tu lah, tak pakai ni lah voice mode. Kena pakai voice mode. Kan? Okey, jap. Pakcik pakai voice mode. Jap. Kejap, jangan pergi mana-mana. Pakcik kena, buka. Kena, kalau voice mode tu kena reload ni. Kena reload balik? Kena refresh. Kena refresh. Kalau pakcik on sekarang, tak boleh? Boleh je, tapi memang kena refresh juga. Refresh balik OBS ni. Kena buat baru. Bukan OBS. Ni. Omegle. Omegle kena refresh. Okey, pakcik cuba ya. Maknanya refresh je lah. Microphone tu tukar pergi apa? Voice mode. Voice mode punya ni. Microphone tukar kat voice mode tu.
Sebab semalam pak cik buat tu tak bunyi apa, bunyi tikus. Cik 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 cik. Lalas habis aku punya stream, batal terus buat baru. Ya Allah, apa Nur Ainanya? Kenallah Nur Aina, jiran. Okeylah Eric, Eric. Ni ha, korang semua ada 152 ni. Korang pergi ha, pergi ni ha. Tu ha Eric Gaming tu ha, korang pergi masuk kat dia. Pergi. Tak ni ke? Baru saya ni kot. Taklah, tak ni pun tak apa. Suruh dia follow, siap-siap. Okey, pak cik bagi peluang 10 saat untuk Eric promosikan page gaming Eric. Silakan. Saya tegan lah pakcik nak promote ni pakcik. Astagfirullahaladzim. Tadi buka baju, bukan main lagi tayang ni lah apalah. Boleh je dengan pakcik sebelum live. Haa, pakcik cantik tak? Pakcik cantik tak six pack saya? Boleh je? Mana ada? Mana ada pakcik? Korang nampak? Pakcik, mak saya tu. Ya Allah, kenapa mak dia pula? Dah kenapa mak kau pula kau bawa masuk sini, dek? Aduh. Dah kuat. Okey, dah follow. Bagus. Okey. Okey, Eric. Pakcik nak mulakan pakcik punya destinasi. Kanita Show. Tapi pakcik, ya, pakai ni je, manual je. Kita pakai manual je. Kita pakai ya. Yang ni. Pakai YouTube manual. Jeng-jeng-jeng sound ni ha. Macam ni ha. Nampak? Kesian. Tengok. Tukar mikrofon tu. Dekat setting website. Okey lah tu pakcik. Buat sendiri macam tu ha, macam tu macam tu buat sendiri aku punya okey Rich, selamat mengembara, semoga bertemu jodoh hendaknya. Kalau siapa yang nak hubungi Eric, boleh call Eric atau WhatsApp Eric. Jangan WhatsApp, call terus 012-399-3947. Call sekarang untuk dapatkan pemanggil nombor 1 akan menjadi buah hati Eric. Cik. Okeylah Eric, sakit perut lah pakcik. Alah. Okey. Bye. Oh.